final. Tiada rasa, tiada ku hati. Hai. Hello. Hai. Awak busy tak? Tak busy pun. Saya boleh nak nyanyi untuk awak tak? Boleh, boleh, boleh. Sebelum boleh. Saya nyanyi kan, saya sukalah nak tanya siapa nama awak. Oh, nama saya Yaya. Yaya. Bukan Yayang. Eh. Ah. Yaya. Ya. Yaya. Oh, tengok. Eh? Sorry. Oh, tengok buat konten ke? Konten tidak. Ya, buat pasal lah. Betul tak? Saya tengah buat live je. Tapi bukan live stream tu. Saya buat live di antara awak dan saya. Okay, sure, boleh nyanyi. Sudah kot. Ah, slow-mo, slow-mo, slow-mo. Sorry, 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 sorry. Awak orang mana ni? Dia orang Melaka. Orang Melaka. Eh, kenapa kan kenapa mesti tambah you belakang? Sebabkan saya ada member Melaka, dia kat Melaka tu Melakau. Ah, tu maybe bukan asli tu. Ikutlah, ikutlah dia. Betul dia kat Ahmad. Kau ni betul lah, Mat. Kan, orang Melaka macam tu kan? Kau ah, kalau saya, saya lain. Kalau lagi-lagi kat awak. Yang Seri. Terbuaya pula. Okay, ni awak nak request lagu apa ni? Ikutlah. Asalkan tak nak broken-broken sangat. Tak nak saya sedih sangat macam tu. Apa dia satu? Dia tak nak, dia tak nak sikit-sikit. Dia demand tu. Dia demand tu. Eh, sekejap. Sebelum tu, awak umur apa? Saya rasa tu umur saya berapa? Awak 20 kot. Alah. Tua sangat ke 20 tu? Tua sangat. Awak ni 19 ni? Alah. 18. Alah. 16. Alah. 15. Serius lah 15, tak payahlah tipu. Hidupnya, hidup saya tak bodoh tau. Tak, umur saya macam 18. 18? Belajar lagi lah. Eh tak, saya kerja. Wow, Mat. Oi, Mat, lu kerja Mat eh? Ya, kerja. Lu style lah Mat. Kepampang lah kau ni. Apa tu? Kepampang. Kepampang, kepampang lah kat tu Nina. Sayu terpisah, hikayat indah kini hanya tinggal sejarah. Hembus angin rindu, begitu nyamannya terhidup bunyian kasihmu. Hujan lebat mencurah kini, bagaikan tiada henti. Kalaku ku kau irama terindah, tak lagi ku dengari. Baskin dalam ni lah. Tak tak, macam dekat luar semua. Tak ada. Tak ada, kita orang dalam ni je. Ha, kita memang menghiburkan orang dalam ni je. Kita orang beli ni semua nak habiskan duit dalam momen je. Ya. Mungkin kita suka kerja menghiburkan. Macam mana? Kerja ke study? Ah, kerja. Kerja kita orang dalam ni. Kerja kita memang dalam ni lah. Tapi sebenarnya macam hari ni niat kita orang nak menyanyi ni memang kita on je. Kita orang letak dalam hati cakap biarlah jumpa jodoh lah, jumpa terus. Oh. Ha. Man, depan mata kan Zah? Depan mata ni lah. Tengok lah. Hari-hari ke buat macam ni? Boleh lah. Eh, teruk gagapnya tu. Eh, kau tahu tak aku
SPM hari tu. Ah, okey okey. Aku gagap doh SPM. Gagal kot hidup kau. Gagal. Gagal. Sorry. Ah, silap lah. Hidup dia memang gagal. Samalah kalau aku gagal pun. Gagal untuk mencintai dia. Memang kau gagal. Kau memang gagal pun tu. Awak tak ada nak request lagu lain ke selepas dah mendengari? Tak ada kot, sebab saya dah malas nak dengar lagu. Apa? Dah malas apa? Dah malas dengar lagu, baru je tadi dengar lagu. Kenapa awak malas? Malas lah. Kalau jodoh awak nak menyanyi tak apa. Tak nak. Ikutlah tadi. Saya macam biasa reaction. Awak? Awak sayang diri awak tak? Sayang? Ya. Reaction. Ni semua reaction. Oh tu, ni part reaction. Part reaction. Faham. Reaction part. Okay, saya nak tanya awak pula. Saya nak tanya awak pula. Jangan laju sangat. Awak rasa abang awak, awak ada abang? Ada. Abang awak sayang awak tak? Of course sayang. Betul lah tu, macam tu lah saya sayang awak ikut. Kerja apa? Saya kerja klinik. Pergigian saja. Pergigian, no wonder lah pakai bracelet. Tak ada ke orang lain yang tak kerja klinik pergigian pun pakai bracelet? Okay, sorry. Patut order tak ada mengena. Tak ada kena mengena hidupnya. Okay, silap. Tapi bracelet betul le? Bracelet tangan. Bracelet. Okay, sorry. Awak ada tak di Instagram eh? Ada? Apakah Instagrammu? Boleh ke minta? Tak nak. Kenapa? Tak nak tambah followers. Tak nak tambah followers pula. Tambah kita orang dua je, Wak. Tak nak. Hilah. Tak nak tambah followers. Ha? Ini nak bagi abang ni sebab. Okey, umur awak berapa tadi? 18. 18. Kau berapa? Aku 22. Okay. Saya berapa? 30 hidupnya. Wow. Cantik. 23. Tahun lepas. 24. Ya. Awak pakai apa ni? iPhone ke pakai laptop? Pakai iPhone. Mana laptop engkau? Bapak kau kerja apa? Silap. Kita sebenarnya memang tengah buat konten. Allah. Okay, nak buat okay je. Awak jangan cakap tak nak. Saya geram tengok muka dia. Boleh lah, masuk YouTube je. Yelah. Mantap, memang setengah sedia. Awak nak tahu dekat YouTube kita nak apa? Apa dia? Okay, awak ada phone lain ke? Ada. Bagi dia. Alah, mesti awak skip saya. Astagfirullah. Awak nak masuk dalam YouTube kita orang, buat apa kita nak skip? Pergi ambil. Jangan. Sabar. Ya. Tak, kita tak lari. Jauh dari diriku, melupakan semua yang tak terjadi. Awak jat. Awak. Ya Allah, jangan lelek. Awaknya. Okey, tak lelek. Okey, nasib baik. Apa? Tak lelek.
mahal sikit-sikit tapi tak apa. Teruskan. Baiklah. Awak bagilah Instagram awak. Katakan padaku kekasih, kesalahan yang pernah ku lakukan dulu, ternyata aku yang harus dipersalahkan. Ku akui, oh, ku lega dengan kerja yangku. Perjalanan cintaku bersama lagi, ku jaga. Siapa? Baik-baik cinta ini. Thank you.